Tak pada tahun lepas sehingga hmm. tahun ni reti dia semakin lama semakin naik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke siri podcast Talent Talk UMPSA jadi hari ini uh, untuk episod yang terbaru ni kita buat special sikit kita buat kelainan buat luar daripada studio kita so dekat hari ni kita berada dekat aa.. Uh, hotel Cosma aa.. Uh, jadi untuk aa.. Uh, su sudah tentu bila kita dekat luar dan de berada pulak dekat Cosma kita ada jemput aa.. Uh, uh, seorang aa.. Uh, penyelia operasi untuk Cosma Tourism Sendirian Berhad iaitu Encik Zul uh, bersama saya hari ni eh okay. uh, jenis apa khabar? Alhamdulillah Sihat. Sihat, Abdillah. Alright, uh, sebelum kita mula, saya lupa nak a uh, bagi tahu kepada kita punya penonton uh, untuk jangan lupa eh uh, yang baru tengok kita punya siri podcast ni untuk tekan button like, share serta jangan lupa tekan button subscribe untuk a uh, menantikan kita punya siri-siri podcast yang akan datang. Alright. So hari ni kita punya uh, guest kita adalah uh, Encik Zul, uh, Zulkarnain bin Hashim uh, yang merupakan penyelia operasi untuk Cosma Tourism Sendirian Berhad Ah uh, okey uh, Cik Zul apa khabar sihat kan tadi? Si? Sihat, alhamdulillah. <laughs> okey ah uh, Cik Zul ah uh, so hari ni kita kat luar <laughs> Kita buat santai-santai sikit okay. eh Cik Zul. Ah uh, Cik Zul okey boleh tak sebelum kita nak mula ni kan kita nak kenal dengan Cik Zul dulu Ah uh, okey boleh tak Cik, uh, Cik Zul ah uh, cerita sikit tentang latar belakang Cik Zul ah uh, dan serta pengalaman Cik Zul uh, berkenaan dengan ah uh, dalam hospitality dalam di Cosma ni. Okey. <coughs> Uh, terlebih dahulu saya berterima kasih kepada UAP mm -hmm. kerana menjemput saya sebagai uh, tetamu undangan. Mm hmm. Uh, bagian hospital hospitality lah. Mm -hmm. Jadi untuk penerangan saya kenalkan diri saya, nama saya Zulkarnain bin Rashid. Saya berasal daripada Kuantan Pahang dan saya berhibat dalam pro, dalam perhotelan dah 35 tahun. Masya-Allah, lama ha. dah tu. Ha, oh, betul, betul. hotel hotel, betul dah hotel dah ni. Ya. Yeah. Sejak saya bermula kena hotel ni melalui pada kawan saya. Ha, ha, ha. Saya tak tahu pasal hotel mula-mula sebab ha. saya bukan ada education yang tinggi. Ha, ha, ha. Pada kawan. pada asal je. Hmm, hmm. Jadi saya pula di kawan saya kita melalui pada tahun 1989. Hmm, hmm, hmm. Okay, saya bermula daripada kawan saya ajak saya pergi temuduga hmm. di Getik Highlands. Oh. Ah, itulah bermula je, lepas ah. tamat sekolah. Oh. Jadi, saya pergi ke Getik Highlands, tempat kawan saya untuk temuduga. Dalam temuduga tu, tiba-tiba saya yang dapat kerja, kawan saya tak dapat. Aik. Oh, itu nak kata rezeki tu. Oh, betul. <laughs> Jadi, uh, kebetulan pada masa tu saya hmm. temuduga dengan Mr. Christopher, saya ingat lagi. ha ah, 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 ah. Mr. Christopher. Dia ambil saya kerja dekat situ uh, uh Bahagian dapur lah Masakan Ah, bagi ah, masakan Okey, saya masa tu kerja bagian intermittent itu ah. itu sebagai kata preparation hmm. ah, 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 untuk chef-chef dan -chef yang nak masak ni ah, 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 jadi itulah bermula kerjaya saya di dalam hotel, lah. hotel lah. Oh, ah. dekat genting tu hotel apa saya je kerja dekat genting tu hotel first world first hotel yang mula-mula sekali dibuka kini waktu tu, tu memang kata apa keadaan genting hotel memang hmm. baru Betul. lagi serba baru lah semua kan eh? Uh, masa tu uh, nak cakap baru pun nak cakap laba pun tak jugalah Jadi first world hotel pasal tu Itulah hotel yang paling terbaru sekali ha, pada tahun 1989 Oh tapi bermula sebagai kata maksudnya Kata saja. Dekat bahagian dapur Kitchen lah. helper lah orang bagi Masya Allah Tengok sekarang sekarang ni Encik Zul dah berada sebagai penyelia operasi yeah. Memang kata apa perjalanan tu kan Apa ni Encik Zul dah, Berapa lama Encik Zul kalau dah tempoh uh, Encik okay, Zul dah berkhidmat Saya bekerja di Keting Highlands Selama 2 tahun mm -hmm. Tiba-tiba saya dapat uh, offer kerja di Pan Pacific Hotel masa ah, tu. Ah, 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 ah. Uh, tahun 1991 ah. saya dapat kerja di Pan Pacific Hotel uh, bersebelahan dengan PWTC. Ah, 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 ah. Uh, dekat situ saya beribad sehingga tahun 1996. Oh. Uh, lepas tahun 1996 saya ber, uh, berpindah di Kuantan hmm, hmm. sebab saya balik ke, ke tempat kelahiran saya, Kuantan hmm. Kuantan Pahang. Hmm. Saya bekerja di MS Garden Hotel. Ah. Oh. Garden dikenali sebagai GDM kan? Lah. Grand Aroma. Ah, Grand Aroma. Ha, ha, okay. ha, ha. Jadi saya kerja di situ tahun 1996 sehingga 2013. Oh, lama. Okey, saya beribad di situ, saya waktu situ saya kerja sebagai F&B uh, Executive Coffee House. Ah, oh, Executive, Executive Coffee House. Executive Coffee House. Ha. Tiba-tiba saya dinaikkan pangkat sebagai Assistant F&B Manager. Ha, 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 Okey. Dah berbulu pada situlah saya dapat tiba offer kerja di Bukit Gambar Resort City hehehe uh, dia dibuka pada tahun 2013 hehehe. saya berkhidmat sehingga tahun uh, 2018 2018 uh, Okay, lepas 2018 tu saya pun ambil keputusan saya berhenti daripada uh, Bukit Gambar Resort City saya uh. berkhidmat di Resort dia di Tok Abang Bali Beach Resort di Kelantan, Kelantan. Nah, saya beribad di situ sehingga tahun 2021. Hmm hmm hmm. hmm, hmm. Okey memandangkan uh, masa tu PKP hmm telah gula jadi bisnes hotel ni tidak bergalak galak Ah ha, faham. Waktu okay, tu memang daripada marah. daripada tu saya berputus asa, saya berhenti daripada a hmm. uh, Tok Bali Beach Resort. Hmm. Dan saya bekerja di Kuantan itu berada kuartal 188. Ha ah, ah, ha ah. ha. kita tengok sekali berada kuartal uh, kuartal 188 saya bekerja di bawah uh, Hospitality 360. Ha ha ha. Holdings. Jadi saya sebagai pengurus operasi di situ hmm, hmm, hmm. selama 2 tahun. Ah. Selepas 2 tahun uh, saya berlibat pula dalam pengurusan projek. Hmm hmm hmm. Di bawah Hospitality 360 saya jaga projek-projek Mana-mana pengurusan Yang company yang tak boleh nak manage ha. Kita dah ambil alih Faham Okay contohnya uh, Projek uh, hotel hmm, hmm, hmm. Hotel Shahzad di Bukit Preza ha. Hmm. Yang tidak beroperasi Dan kita ambil alih Dan kita buat operasi hmm. semula hmm. ha. Hotel Kuantan uh, Kita ambil alih Dan kita ambil operasi semula hmm, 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 hmm. Dan lepas pada tu Saya Tiba-tiba di Terima bekerja Dan offer di Kosma Business Hotel. Ah uh, sampailah sekarang. Sampailah eh? sekarang. Hai. Saya kerja dah sekarang ni saya jaga bahagian KTSB iaitu Kosma uh, Tourism sudah berhadlah. Ya yeah, betul betul. Dia bawa uh, anak syarikat daripada Kosma. Kosma. Ah ha, itulah itu, hari, hari ni kita nak uh, nak kita nak tahu lebih lanjut lah berkenaan dengan kosma ni sebab saya pun um, kata apa tak biasa sangat nak dengar bergena, uh, berkenaan dengan kosma ni mungkin uh, Cik Zul boleh terangkan apa sebenarnya di sebalik kosma tu kosma tu apa okay. sebenarnya ha, kan? Okay. kosma okay, ni adalah syarikat dia diberi nama sebagai uh, kooperasi sebuah usaha uh, makmur berhad makmur berhad. Okay. Okay. Uh, dia ditubuhkan dah lama lah ditubuhkan hmm. ok jadi saya di kerja di bawah anak syarikat dia dia akan uh, dibuka hmm. iaitu dipanggil sebagai KTSB KTSB Osmar Tourism Sri Berhad ha. okey Osmar Tourism Sri Berhad di uh, bermula daripada 11/8 tahun 1998. Weh lama dah ah. Ha. Oh. Okey, a uh, tujuan uh, Cosba ditubuhkan, Cosba Tourism ditubuhkan adalah peribatan hospitality. Ha ha ha. iaitu aha. travel agent. Ha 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 ha. Okey, hotel-hotel. Pada tahun berapa dia 19, 1998. Oh, 1998. Ya yeah, betul. Oh, faham, faham. Okey, okey. Okey, hotel yang mula-mula a -mula, uh, ditubuh dia ditubuhkan iaitu Cosba Budget Hotel. Ha. yang sekarang ni berada di Jalan Besar kota pahang lah. jalan utama Aha. jadi hotel tu telah ditutup buat sementara waktu untuk kerja-kerja hmm. renovation lah hmm. sebab hotel tu dah lama. Ah, faham dan hotel tu uh, last kita operasi pada tahun 2019 2019 itulah kan? uh, lepas tu PKP ha ha jadi renovation tak sempat dia buat hmm. dan inilah masa sesuai kita renovate balik semula ah, sebab faham? industri pelancongan ni berkembang semula faham faham uh, okey dan uh, hotel Business hotel Dan kita ada Hotel satu lagi is a boutique hotel ha, ah, Saya nak tanya juga tu Apa okay. sebenarnya Beza okay. dua dia hotel ni Dia ada budget ni? hotel ha. Ah. Yang telah ditutup Sekarang ni renovation ah -ha. Okay kita ada boutique hotel Boutique hotel ni More to leisure more Okay. Buat leisure lah ah -ha. Family ah, Family okay. Family leisure Family ah -ha. holidays ah -ha. Sebab uh, Di situ kita ada 20 bilik Okay, okay. 20 bilik Dan biliknya uh, Berlainan Dengan business hotel Okey, apa, apa perbezaan Okey, uh, perbezaan dia dari segi bilik family dia ah. dia lebih luas lagi oh lebih luas lah lebih luas, luas lagi sini. lepas tu dia ada koridor dia untuk orang santai ah. duduk rehat ah, ah, ah. orang nak pergi ke orang cakap nak pergi ke Teluk Cepedak dekat ah, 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 nak pergi Tandu Jutaia Lumpur dekat sebab dia tengah-tengah uh, di pada kota juga. Wah, faham faham. Uh. So macam contoh apa ni kalau yang butik hotel tu sekarang tengah tutup kan. Tapi uh, uh, akan datang ada nak buat uh, renovation. Butik dah buka dah. Ah, uh, mungkin dah buka dah Bajet je tutup. Oh, uh. faham faham. Okay. Jadi Cik Zul macam uh, hotel uh, Cosma punya rangkaian ni, um, adakah dia terdapat dekat Pahang sajakah ataupun kat satu Malaysia ada okay. sebenarnya Eh uh, buat masa ni kebanyakan hotel-hotel yang Cosma ni berada di kawasan kuantan saja. kuantan saja. Oh. Dan akan datang kita ada juga uh, cadangan untuk buka di seluruh, di daerah-daerah Pahang. -daerah ah. Contohnya ah. di Terbelau, di Raub, hey, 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 hey. Betong, lipis hey. Itu adalah proposal-proposal kita yang akan kita akan buka. Hey. Insya-Allah kalau ada rezeki tempat yang bersesuaian hmm. kita akan buka lagi cawangan lah ah, ha, ha. sekarang ni kita ada tiga cawangan saja. dekat mana tu Cik Zubli boleh nyatakan hmm. mungkin kita punya pen, uh, yang penonton yang tengah tengok okay. ni mungkin nak, nak try kan ya, tidur dekat uh, hotel di Kosma okay. ni ha. hotel bisnes sekarang ni kita, ah, kita pada berada ha. bisnes hotel ah. bisnes hotel adalah hotel yang paling besar lah dikatakan ah, ha. paling besar di dalam daerah uh, antara antara hotel-hotel Kosma yang lain ah, ha, ha. yang lain hmm, hmm. Okay. Di sini kita ada lebih kurang dalam 60 bilik. Berapa, berapa bilik? bilik? 60 bilik. 60 bilik. Oh banyak ah. Oh. 60 bilik ha. iaitu kita ada bilik deluxe, hmm. bilik standard, bilik family. Ha ha ha. ha. Okey, uh, the more exclusive is family room lah. Ha ha ha. Dia boleh katakan bilik premium. Ha ha. Premium lah. Hmm. Okay, dalam masih yang sama, uh, sabotan alhamdulillah sebab dia berdekatan dengan masjid Tia Putra. Ya yeah, betul. Saya tengok betul. location dia pun memang sangat-sangat strategik lah. Ha, betul-betul tengah-tengah bandar lah tu. Jadi dan dia juga bersebelah dengan shopping complex. Ah ha, betul. Kalau kita nak pergi shopping complex, ha. kalau kita jalan kaki saja. Ha. Lebih kurang dalam tak sampai 2 minit. Ha oh, betul. Tak Sebenarnya sampai 2 minit. Ini. Kalau kita nak pergi shopping complex ha. yang terbesar di Kota iaitu uh, ECF ha. ataupun uh, KCM Itu ha. Kuantan ha. Ha. City Mall hmm, ha. hmm, ha. hmm, ha. Okey yang sekarang ni uh, Dikecoh Mengatakan kuartal City Mall ni adalah uh, kompleks yang uh, terbaru di ha, kota. kuartal ha, lah. ha, Betul, oh. betul. Selain daripada apa ECM tu kan. Ha, sebab saya tengok memang uh, kedudukan hotel Cosma Business ni memang kata betul-betul strategik lah. Betul-betul tengah-tengah bandar. Jadi kalau orang luar yang datang uh, kata pun nak bercuti ni ha, boleh Uh, consider Cosma Hotel sebagai satu destinasi betul. untuk tinggal bersama keluarga betul tak lah, Encik Zul? betul betul ha. sebab untuk pengetahuan uh, saya juga minat untuk kolaborasi dengan mana-mana pihak ha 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 contohnya uh, saya dah kolaborasi dengan UMP he, he. dan uh, sambutan dia Alhamdulillah saya dapati uh, supporter daripada UMP adalah supporter kita bil yang terbaik dan pada masa yang sama uh, kita bagi special rate kepada siapa-siapa Ya kolaborasi dengan kita hmm, hmm, hmm Okay Terutama sekali uh, Hotel-hotel Bajet yang ada di negeri Di Malaysia uh, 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 uh. Tak ada breakfast oh. Kita saja ada Yang ada breakfast Sediakan oh. breakfast untuk tetamu Okay uh, Cik Zul um, kita nak cerita berkenaan kosma lagi lah kan macam kosma selain daripada perhotelan ada jugalah benda-benda uh, lain uh, yang kosma lakukan Betul. kan uh, boleh share sikit macam apa lagi uh, selain daripada perhotelan per ni apa lagi yang kosma ada lakukan lah kosma okay. uh, uh, ni uh, dia dia adalah peladangan. Ha peladangan. Itu kelapa sawit lah. Hmm, hmm, -hmm. Dia punya dia punya koperasi dia adalah yang utama adalah kelapa sawit. -hmm. hmm, hmm. Yang kedua adalah anak syarikat kita adalah KTSB sendiri. Ha ah, ha, ha. Yang saya bina sekarang. Uh, yang ketiga adalah Aradu. Aranu. Oh, Aradu ada Aranu lah. Ada Aranu. Ah. Ha? Oh. Dan uh, untuk pengetahuan akan datang mungkin kita akan buka dengan beberapa lagi syarikat-syarikat uh, lain lah. Faham, Dan faham. Syarikat lain untuk kita berkembangkan lagi bisnes kita. Ah, faham, faham. Okey, Cik Zul, kita uh, nak fokus kepada perhotelan hotel Malik kan. Uh, macam Cik Zul kan dah ada berpengalaman lama kan dalam menguruskan kata apa dalam uh, operasi hotel ni. Macam apa apa cabaran sebenarnya untuk menguruskan satu-satu hotel ni sebenarnya, Cik Zul. Mungkin itu uh, pada tahun 2021 kan kita dilanda Betul. Covid kan. Itu yang sangat bagi kesan kepada kebanyakannya hotel-hotel kat Malaysia ni maaf. Jadi saya nak tanya macam mana Cosma uh, hadapi cabaran-cabaran tersebut. -cabaran apa uh, ataupun apa bentuk-bentuk cabaran yang ada bila uh, berkaitan dengan perhotelan ni sebenarnya. Okey kalau kita tengok sejarah uh, sejarah ekonomi uh, ekonomi Malaysia kita. Nah. Kalau kita tengok tahun 19 yang Hmm. Kita kat Dagawat masa tu. Pelancong tak ramai yang datang ke Malaysia. Betul betul. Sebab benda-benda bahasa yang sama ekonomi kita tak kukuh pada masa itu mm -hmm. tu. Tetapi disebabkan uh, itu adalah agenda politik mm -hmm. dalam masa yang sama kita tengok pendekatan tu tiap-tiap tahun daripada 1996 tu dia akan pergi pendekatan mm Hmm. Terutama sekali pada tahun 1998. Mm hmm, 1998 sehingga 2000, bila masuk tahun 2000 apa nama pelancong yang datang ke Malaysia buat travellers semakin berdekat hmm, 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 Terutama sekali Daripada domestik sendiri hmm, hmm. Domestik daripada Kalau kita tengok daripada Pahang Sebelum ni Pahang pendekatan domestik dia Untuk uh, travel Travel Tak ramai lah hmm, hmm, hmm. Okay? Pendekatan setiap tahun melebihi le daripada 8% hmm, hmm. Pendekatan dia Dia akan naik-naik-naik Kalau kita tengok Sedangkan sekarang ni banyak orang travel. Hmm, hmm. Dan orang travel kebanyakan dia orang memilih untuk duduk hotel hotel biasa. Betul. Kebanyakan hotel hotel yang duduk contoh eh, tahu sekali B40. Ha ha ha. Di masyarakat kita kebanyakan adalah B40 lah. Faham? Bukan tertiary lah. compare dengan T20. Ah uh, betul. Okay. lah kan. So target kita uh, hotel bajet dia adalah target untuk T20 dengan B40. Hmm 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 hmm. Okey, itulah supporter kita. Faham? Uh -huh. Yang Cosma pun kebanyakan supporter kita adalah kebanyakan adalah domestik. Ah, ha, ha, ha. Oh, do domestik. Ah, uh -huh. faham? Kalau kita tengok daripada opening hotel-hotel uh, tengok yang saya tengok daripada rekod, hmm hmm. kita buka, kita cuba dapat average pun dalam 30%. Hmm uh hmm hmm. Per year. Uh hmm hmm. Kalau sehingga sekarang ni kita boleh achieve sehingga 65% average mana hey, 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 hey. ada pendekat card tanggal di situ lah Aha. jadi challenge dia saya rasa untuk hotel-hotel bajet ni kita tak ada channel yang terdapat agresif sebab tak, tak macam hotel-hotel 4 bintang okay. hmm hey, hey, hey tiga bintang hmm. yang itu boleh memerlukan kos yang tinggi. Ha. So bajet hotel ni tak memerlukan kos yang tinggi. Faham, faham, faham. Uh. kalau, boleh kalau boleh saya nak tahu ah uh, Cik, uh, Cik Zul, uh, kalau Cosma punya kita cerita pasal rating kan. Uh, berapa bintang sebenarnya Cosma? Okey, ha. uh, untuk hotel butik, okey, kita letak pada dua oh, bintang. Oh, uh, dua bintang. Kita buat rating untuk dua bintang, mm -hmm. tapi hotel business kita tak buat rating. Ah, ha. faham. Uh, sebab uh, kita ada cadangan nak buat rating juga, mm -hmm. tapi uh, mungkin buat masa sekarang ni kita tak berfikir lagi untuk rating Aha. kita lebih kepada service Aha. service dia quality Aha. Aha. Uh. Alhamdulillah uh, kalau kita tengok Lately ni start pada tahun lepas mm. hingga tahun ni rating dia semakin lama semakin naik mm -hmm. contoh kalau bisnes hotel sendiri mm. kebanyakan average yang kita dapat 8.2 8, 8 above rating ah. daripada Agoda lah oh Agoda, ah. maksudnya yang pelancong yang datang ni, dia so, boleh tempah melalui online lah sekarang ni kan zaman-zaman online ni kan? betul, Zaman -zaman ni betul. Kan? kita galakkan lah, galakkan untuk tempah bilik adalah online, mm -hmm. kebanyakan orang sekarang ni, uh, tempahan bilik adalah online, mm -hmm. sebab di situ kita boleh bagi special rate dekat dia orang. Hmm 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 hmm. Bada dia sikitlah daripada kita walk in. Oh, ya yeah ke? Macam ah, tu eh trick dia. Betul betul. Eh? <laughs> itu adalah strategi untuk uh, lebih lagi pelanggan untuk ah, kita dapat. faham uh, faham. Oh, jadi memang Cosma menggalakkan untuk setiap pelanggan itu tu kalau boleh tempah melalui online lah betul, kan. Betul, ah, betul, jangan betul. jangan walk in lah kan. Yeah, betul. Ah, faham faham faham. Okey, uh, lepas tu uh, okay, macam sekarang ni zaman uh, kata apa kata zaman sekarang ni uh, Cik Zul pernah dengar tak berkenaan dengan edu tourism? Okey. Ah, ha, itu itu kita nak tanya macam uh, Cik Zul sendiri yang ber berpengalaman dalam uh, bidang perhotelan ni apa pendapat Cik Zul tentang edu tourism ni? Apa, ada kaitan tak dengan perhotelan sebenarnya? Okay. Ha, macam kalau, mana sambutan dia? Okey kalau kita tengok tourism ni dia berakumi luas. Mm hmm. Kalau kita tengok dekat resort sekarang ni kebanyakan dia dah buat uh, education mm. tentang forest, betul? Jungle, okey. Mm hmm, Banyakkan orang lari pada back to nature. Hmm, betul. Okey, back to nature. So pada yang guest duduk back to nature, duduk di resort dalam eco-eco punya resort, mm -hmm. dia akan belajar berdi forest. Hmm. Adalah orang-orang dia boleh terangkan Okay, jadi pokok apa, nah. Mm. Mm. Okay? dia asal pada-pada, hmm. binatang tu binatang ni, okay, Ada dalam hutan. Kalau di kita tengok dalam bandar, hmm. kebanyakan dia lebih kepada diversity untuk apa yang ada di sekitar kawasan bandar tu. Betul. Ha? Apa yang latest yang ada dekat situ. Hmm, hmm, Apa tempat-tempat menarik -tempat pelancongan di situ. Hmm, hmm, Di bandar ni kebanyakan dia orang target adalah tempat-tempat uh, ekor pelancongan. Hmm, hmm, iaitu shopping complex, hmm. museum, hmm. okey. Lepas tu tour. Hmm. Tour town, town hmm. area, bakadan. Hmm. Okey dekat pada tempat makan yang paling sedap. Hmm hmm. hmm. pada Shopee yang paling paling murah. Hmm hmm. Okey itu adalah target yang untuk city center hotel. Hmm. Kalau kita tengok hotel yang dekat uh, resort dekat tepi laut, dia bawa tu diversity about haiwan-haiwan di laut. Hmm. Batu hmm. karang. Hmm, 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 Dan hewan-hewan contoh ikan apa tu ha, ha, ha. Okey, Ikan tu apa uh, apa potensial dia Dia ha, ha, ha. okay, Macam-macam tu lah ha. ha so, sekarang lah sangat, sangat, ha. Saya rasa dah uh, Cik Zul dah terangkan Apa tu sebenarnya Editorism tu sebenarnya ha, dia, Kalau macam tadi kita dengar Kalau macam Cik Zul ada cakap uh, Hotel yang berada dekat bandar ni uh, Editorism dia macam mana ha, uh, tu kan? ha, Cik Zul dah uh, explain dah part tu Okay uh, macam okay, Sekarang ni Cik Zul macam uh, Apa sebenarnya Ada tak pendekatan yang uh, daripada kosma yang untuk menjayakan edutourism ni ada ada apa-apa uh, ni okey uh, cadangan lah kebanyakkan nah. kita kalau kita tengok uh, dari segi hotel ni yang hotel town area ni hmm. dia lebih pendekatan kepada hmm. medical hmm pada dia orang nak travelers untuk medical ha, ha, ha. Uh, Di kawasan uh, mana medical hotel swasta lah hmm, hmm, hmm. Mana kita medical di, di Malaysia ni paling murah ha, Asia ha, ha, betul, betul. Jadi hotel-hotel di kota ni boleh Kita buat sebagai medical Medical stay lah Ah betul, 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 Sementara betul. nak tunggu operation ha dia akan duduk dekat hotel kita betul lepas ha. operation untuk medical check up kemudian ha. dia akan duduk sendiri takkan dia nak balik ke negara dia betul jauh ha. okey katalah dia operation lagi ni ha. minggu depan dia kena jumpa doktor ha. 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 takkan dia nak balik dekat negara dia hmm. lepas tu dia nak tak balik semula hmm. dia akan duduk dekat hotel ni seminggu lepas tu dia pergi check balik semula Ha, ha. itulah ha. macam tak, tak logik pula lah, macam betul, tu kan betul. Ha. Betul? kalau untuk relaxik lebih ha. baik untuk tenang fikiran kalau untuk uh, orang yang uh, better problem hmm. dia lebih pergi kepada contoh tempat-tempat yang jauh pada badar hmm, tempat yang suji hmm. contoh di Bukit Fraser ah. more to privacy lah ah, betul faham uh. so saya galakkan kepada kepada apa kepada hotel-hotel dalam badar ni hmm. Uh, kalau boleh lah support eco eco education lah ah. sebab ah. kalau kita tengok di Malaysia ni ada reasonable price hmm, hmm, hmm. harga tak terlalu mahal hotel dah tak terlalu murah Hmm. Uh, faham uh. Alright, so banyaklah kita dapat belajar daripada Cik Zul uh, yang dah berpengalaman dalam kata apa bidang perhotelan ni. Uh, Cik Zul pun dah uh, ulas berkenaan dengan edutourism. Tadi yeah. pun ada sedikit berkenaan dengan ecotourism macam dia. Cik Zul, uh, itu antara benda yang kita kena tertik, uh, tengok lah kan uh, apa cabang-cabang uh, lain yang ada kan. Okey, uh, jadi akhir kata kan. Uh, Encik so, mungkin ada apa-apa akhir kata kepada kita penonton? Okay. Okey, uh, macam saya cuba, saya ni sebenarnya... Uh. Terima kasih juga pada UMP oh, so Dan so saya menggalakkan <laughs> kepada orang yang muda-muda sekarang lah. <laughs> Kebanyakan orang, orang muda sekarang tak suka Dia bagian turism <laughs> Kebanyakan saya tengok Okey oh, yeah. okay? Sebab Tourism ni dia berlaku luas. Hmm. Hotel ni luas. Hmm, hmm, hmm. Luas. Dia punya skop dia luas. Hmm, hmm. Kalau kita tengok hotel ni, kalau kita tak tahu, kita ingat skop hotel ni adalah hotel servis saja. Ya, yeah, betul. Saya dia muka dia macam-macam. Uh -huh. Macam kalau kita duduk bagian dapur, hmm. kita ada profesional untuk masakan. Hmm. Kalau kita bagian servis, profesional untuk hospitality. Hmm, hmm, hmm. for office, more to hospitality. Hmm, hmm. Housekeeping, Bor tu uh, cakap uh, hospitality and cleanliness. Mm, mm, mm. Di situ dia ada berbeza-beza bezaan ah. Jadi, peluang untuk orang untuk uh, belajar adalah luas. Mm, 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 mm. Dan hotel dia ada satu-satu bidang yang orang cakap uh, bidang yang takkan habis. Sampai bila-bila. Mm. Jadi saya galakkan, kalau kita saya galakkan orang muda, bolehlah. Dak uh, nak belajar ataupun nak buat intern hmm. datang ke hotel Skor Kusma ha, nampak kita tiba Cik, Cik Zer dah open lah kepada semua tiba. yang tengah tengok ni adik-adik yang mungkin ambil kata apa diploma ke diploma apa ke, ke... berkaitan dengan perhotelan betul ha, boleh apply dekat uh, hotel Kusma ni betul. ha, boleh macam mana nak bagi oh. nak bagi resume tu kat mana nanti Okay. <laughs> uh, okay, kalau siapa nak, nak jadikan intern buat pembelajaran tepat, tempat yang pertama untuk pembelajaran hmm. datang ke Hotel Cosma hmm. ok di Business Hotel hmm. ok jumpa dengan HR saya hmm. ok untuk kita bagikan uh, brief dengan detail details about intent. Ah, ha, Jangan masuk ha, ke sini lah. Ah, ha, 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 ha. uh. Okey, faham, faham. Dan ada syarat-syarat ni jugalah. Ah, uh, betul Dada lah, mestilah kena ada syarat-syarat ni kan. <laughs> Takkan ambil macam tu je kan. Ah, uh, Okey, okay, okay, baik. Okey, terima kasih banyak-banyak kepada Encik Zul sebab luangkan masa eh, hari ni bersama uh, bersama kita UNPSA Advance uh, dalam siri Talent Talk. Uh, saya sangat-sangat berterima kasih lah mewakili uh, UMPCF uh, sebab uh, Cik Zul boleh bagi masa sedikit kan untuk kita punya sesi podcast ni dan menerangkan perkenaan dengan uh, perhotelan uh, iaitu lebih khusus kepada Cosma lah betul okay. jadi uh, kepada semua penonton yang Baik. baru tengok siri podcast uh, Talent Talk uh, saya harap Uh, anda semua dapatlah ah input uh, sedikit sebanyak berkenaan dengan tourism dan hospitality uh, iaitu kosma di di uh, Pahang khususnya okey jadi akhir kata am um, Sebelum tu saya nak minta kepada semua yang baru uh, menonton siri podcast kami ni untuk tekan button subscribe dan nantikan kita punya siri podcast yang akan datang. Jadi akhir uh, hmm. dan last sekali saya terima kasih sekali lagi kepada Jezol hmm. uh, dan terima kasih kepada semua penonton uh, tengok hingga uh, akhir uh, akhir rancangan dan kita jumpa lagi akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Wassalam.